Wahai kawan, hikayat lama berwajah baru, penuh nasihat dan teladan. Inilah pada zaman dahulu. Sikit lagi. Kita makan apa? Kenapa dah? Haris! Haris! Ha? Mari tolong Aki ambil air. Kenapa, Aki? Penghulu kata kampung kita akan ada masalah bekalan air. Alah, besok je lah. Haris, cepat. Buatnya malam ni tak ada air. Macam mana? Cepat, ambil baldi ni. Kiki, kita pergi tolong abang nak? Dah cukup. Hai, mana cukup ni? Pergi ambil lagi. Alah, penatlah, Ki. Hei, anak jantan mana boleh penat? Tu, Hara pun boleh angkat tahu. Lala. Yelah. Ambil lebih sikit. Kamu berdua bila mandi, Kang, jangan basi air. Satu baldi ni 2 orang tahu. Mana cukup? Abang sekali jirus je dah habis. Kita kena berjimat. Buatnya lama tak ada air. Macam mana? Takkannya. Apa-apa pun kita kena bersedia. Taklah susah nanti. Macam... Pada zaman dahulu... Kejap. Aki lupa. Lupa? Dah ingat dah. Pada zaman dahulu... Dah cukup? Belum lagi. Oh. Belum? Rakyat sekalian, makanan kita masih belum cukup. Mari kita cari lagi. Kerja! Menari. Menari monyet. Menari. Kuda-kuda cepat. Tu. Tengok sana. Habislah kau. Hei. Semut. Nantilah. Marilah menari bersama. Tak boleh. Kami kena cari makanan. Musim kemarau kan dah nak tiba. Hei, itu kan lama lagi. Kita berhiburlah dulu. Bergembira. Tak boleh belalang. Kita kena bersedia dari sekarang. Kau ni rajin sangatlah semut. Cuba berehat dan berhibur sekejap. Ada masanya untuk berhibur. Cuma bukan sekarang. Tapi, dah lama kami tengok kau kumpul makanan. Tak cukup-cukup lagi ke? Bukan senang nak kumpul makanan banyak-banyak. Kita kena kumpul lebih. Sebab kemarau ni tak menentu. Buatnya kemarau panjang, makanan dah habis. Matilah! Susah kita nanti. Aku pun nak cari makanan lah macam ni.
Selamat tinggal semua. Makanan. Semut! Semua ni salah kau. Sekarang macam mana aku nak berhibur? Tiada teman menyanyi, menari. Maaf, Belalang. Tapi baik kau gunakan masa ni untuk kumpulkan makanan sebanyaknya. Apa yang susah sangat cari makanan? Tengok. Kan banyak ada tumbuhan. Bumi ni memang dah ada makanan. Kita tak payah susah-susah cari. Bila musim kemarau nanti, semua tumbuhan ini akan kering. Susah nak cari makanan masa tu. Alah, bila masa tu tiba, barulah fikir apa yang perlu dibuat. Masa tu dah terlambat, Belalang. Kalau nak buat persiapan, mesti dari sekarang. Cuaca macam ni sesuai untuk berehat. Lebih baik aku mengarang lagu untuk dimainkan. Bila tiba masanya, kau akan menyesal. Pergilah, pergi. Pergi buang masa dengan bekerja. Pergi. Banyak aku nak kena angkut ni. 1, 2. Apa pula ni? Kancil! Oi, aku kat sini lah, Kancil. Tunggu. Jangan pergi dulu. Aku kat bawah. Oi, Kancil! Jangan! Semut, kenapa kau nak gigit aku? Habis, panggil kau tak jawab. Lepas tu kau pijak aku. Oh, maaf Semut. Aku tak sengaja. Janganlah marah, ya. Kau patut bersama mereka cari makanan. Apa kau buat kat sini? Aku sedang fikir macam mana nak simpan air untuk musim kemarau nanti. Kancil, mari berhibur dengan aku. Kancil! Oi, Kancil! Semut. Pergi. Jangan ganggu kami berhibur. Aku nak bincang sesuatu dengan Kancil. Oh, ini mesti pasal kau tak tahu berhibur dan asyik bekerja je kan? Masalah besar tu. Aku tahulah nak berhibur. Tapi belum masanya lagi. Kancil, kau jangan layan semut ni. Takut sangat dengan kemarau. Nak kumpul makanan lah, nak cari air lah. Asyik-asyik. Kerja. Belalang, betul kata Semut. Sekarang bukan masa untuk berhibur. Kita kena bersiap untuk kemarau. Aku pun dah kumpul makanan. Kau pun sama lah Kancil. Biar aku berhibur sendiri. Berhibur! Oh, macam tu. Sekarang kau tak payah risau lagi. Semua dah selesai. Terima kasih, Kancil. Kau memang baik dan bijak. Tahu. Aku pergi dulu. Jaga diri baik-baik. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Kemarau. Panasnya. Lapar. Haus.
Ha? Air. Air. Ha? Hei, kucing ni. Jom. Lepas tu, belalang tu mati ke? Hei, mestilah mati. Tak makan, tak minum. Tak, Kancan mesti tolong dia. Kan, Aki? Kan? Hei. Belalang tu Ambil lagi mati. sekali. Ha? Mestilah mati. Kancil kan Belalang tu mati. Dah. Jangan nak gaduh-gaduh. Ha, dengar sini. Lepas tu... Air. Hah? Makanan! Hah? Sedapnya. Pisang. Kunyit, tolong. Bagi sikit. Ha? Aku lapar. Tak boleh. Monyet, nanti. Siput. Ya? Laparlah. Ada makanan tak? Ada? Tak nak sudah. Aku pergi dulu. Siput. Kura-kura? Oh, kura-kura. Yuhu! Kura-kura. Kau ada kat dalam tak? Sedihnya hidupku. Hah? Makanan. Kalau semut tak nak tolong. Panasnya. Nasib lah. Dah tak tahan dah ni. Belalang, apa kau nak? Aku lapar. Haus. Boleh bagi sikit makanan dan minuman? Maaf Belalang, aku tak boleh bagi. Tanpa kebenaran Raja Semut. Tunggu. Menteri, tunggu. Apa tu? Nampak macam belalang. Belalang. Bangun. Apa hal ni? Kenapa kau tidur kat sini? Semut. Tolong. Aku tak ada makanan. Aku lapar. Kau tak ada makanan sikit pun? Aku tak ada masa nak kumpul makanan. Aku sangat sibuk membuat lagu, menyanyi dan berhibur. Tanpa aku sedari, musim kemarau telah pun tiba. Oh, buat lagu Baiklah, lagu tersebut telah kau selesaikan. Sekarang menarilah. Menari. Tapi aku memang kena berhibur. Kalau tak, hidupku sunyi je. Jadi memang tak sempat nak kumpul makanan. Memang patutlah kau kebuluran. Datang lain sibuk cari makanan. Kau asyik nak berhibur je. Pengsan pula. Pengawal. Hah?
Kau lapar kan? Jom ikut aku. Ha? Wah, banyaknya makanan. Wah, banyaknya. Inilah hasil kerja keras kami. Wah, Makanlah. terima kasih semut. Hah? Daun setawa. Patutlah aku cari semua dah tak ada. Rupanya... Hah? Maaf. Selepas ni, kau harus bersedia untuk menghadapi kemarau. Jangan asyik nak berhibur je. Baiklah. Mulai hari ini, aku akan berusaha untuk lebih rajin dan mencontohi sikap baik hati serta kerja keras kau, semut. Hah? Berakit-rakit ke hulu. Berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang kemudian. Artinya, biar susah dahulu sebelum mendapat kesenangan. Oh, kita susah-susah tak ada air dulu. Sekarang dah ada air, senanglah lagi. Betul tu. Sekarang bolehlah berehat. Kita tak payah risau pasal air. Akin nak pergi mana? Letak situ. Patutnya semua tak tolong belalang. Biarkan dia mati. Abang, tak baik. Kesian belalang. Haris. Kalau orang susah minta tolong, Haris nak biarkan? Biar je lah. Mana boleh. Kita kena jadi macam kancil. Bijak, suka tolong. Macam kancil tolong semut. Betul lah tu. Baiknya cucu Aki. Bukan macam yang tu. Korang tahu tak belalang tu boleh dimakan? Makan belalang? Tak nak. Aki pernah makan ke? Pernah. Belalang kunyit goreng. Sedap. Kalau kat luar negara, belalang, cengkerik, ulat sagu, semua ada jual di tepi jalan. Mana kita tahu? Bapa kau yang cerita. Selamat malam. Alah.
scores, join hands, picture news, maps, book, flight, fun, and soul filters along memory / lyrics. I came to your city on purpose, long time no see. I want to repeat myself, walking around like last year along memory. We always join hands along memory. You hug me tenderly like rain at the beginning of that month. That's to the enjoyment of a serene evening. Even though I'm alone now, you are no different, but memories along the way can't be separated from my memory. Along memory, we always join hands along memory. You hug me tenderly like rain at the beginning of that month. That's to the enjoyment of a serene evening. Videos, chords, join hands, picture news, maps, book, flight, fun, and soul filters along memory / lyrics. I came to your city on purpose, long time no see. I want to repeat myself, walking around like last year along memory. We always join hands along memory. You hug me tenderly like rain at the beginning of that month. That's to the enjoyment of a serene evening. Even though I'm alone now, you are no different, but memories along the way, it can't be separated from my memory. Along memory, we always join hands along memory. You hug me tenderly like rain at the beginning of that month. That's to the enjoyment of a serene evening.